Hai, Assalamualaikum. Selamat malam. So, boleh dengar suara saya kan? Python, clear ke suara saya? Okay, nice. Alright, so for tonight, apa yang kita akan buat adalah kita akan discuss soalan pra yang tadi kita dah buat. So, this is actually a pre-recording lah. Premier nanti kalau yang tak sempat tu, dia boleh join ada time lah untuk tengok. Okay, for this session, kita akan tengok soalan tadi dan kita akan tengok macam mana cara nak jawab soalan-soalan tadi. Okay, so kita go through terus to the first question. I think this question is slightly deja vu sebab kita macam dah pernah jawab soalan ni. We were given, kita ada 4 isotope of carbon. Proton number of carbon is 6. Which of the following statement about these carbon isotopes are true? Okay, diminta cari apa yang betul. So, the first thing first, remember, kalau kita ada 4 isotope, kita tulis dulu carbon 11, carbon 12, carbon 13, carbon 14, and we were asked to determine something about dia punya isotopic notation, subatomic particle. So dia punya proton, neutron, and also dia punya electron. Okay, so diberitahu bahawa proton number 6. So setiap elemen ni, setiap isotop ni, proton dia tetap 6. Neutron adalah ini 11 tolak 6, 5, 6, 7, 8. And elektron tak perlulah kan? Elektron sebab dia neutral, semuanya sama saja. Okay, so the first one. Attractive force of carbon 14 is stronger than carbon 11. So what you have to know here is attractive force ini bergantung kepada proton number. Okay. Proton number. Since proton number dia sama, so statement ini salah. Carbon 14 has the most neutrons. Betul, dia ada 8 neutron kat sini. All isotopes are having different atomic size. No. Sebab apa? Size bergantung dengan proton number. Okay, proton number. So, bila bergantung proton number, automatically, semuanya size sama. All carbon isotopes contain the same number of neutrons and electrons. No, they have the same number of electrons, but they have different number of neutrons. Hi, Mr. Muzaffar. So, jawapannya adalah B. Carbon 14 have the most number of neutrons. Okay, we move on to the next question. Figure 1 shows the mass spectrum of bromine. If the average atomic mass, we were given the average atomic mass is 79.904 AMU, calculate the percentage abundance of bromine isotope, bromine 81. So, kita ada dua bromine kat sini. Kita ada bromine 79 and bromine 81. So, how to solve this question? The first thing first, kita tulis formula, kita let dulu. Let relative abundance untuk bromine 81, bromine 81, equal to X. Automatically, relative abundance untuk bromine 79 is equal to 100 minus X. Okay, sebab total dia semua 100%. So, satu X, satu lagi 100 tolak X. Okay, so from here, apa kita buat? Kita tahu formula average atomic mass okay, average atomic mass is equal to E, Q, Mi, E, Q. Average atomic mass kamu adalah 79.904. Q kita adalah untuk ni adalah 79 darab dengan 100 minus X tambah dengan 81 darab X bahagi dengan 100, you akan dapat you punya X is equal to 45%. Okay, you punya X is equal to 45%. Alright, boleh faham setakat ni?
Okey. Itu adalah yang kedua. Soalan yang ketiga adalah okey, soalan ni lebih susah sikit. Okay, we were given Y2 molecules, molecule Y2, dia punya relative kita diberitahu ratio pada ratio molecular mass, ratio of molecule Y2 kepada in this question we were given that if the ratio of molecular mass of Y to carbon 12 is 5.2, maksudnya kita ada Y bahagi carbon 12, nilai dia sama dengan 5.92. Determine the relative atomic mass of element Y. Okay, so mass of carbon ni adalah 12 is equal to 12. So kita nak cari pi 2 punya ni berapa nilai dia. Okay, we know that mass of Y2 bahagi mass of carbon 12, this is equal to 5.92. Okay, so mass of Y2 adalah dan kita nak cari, so mass of Y2 is equal to 5.92 darab dengan 12. This is equal to 71.04. Okay, dia minta relative atomic, atom, satu atom. Ni adalah molecular mass, ni adalah atomic. So, relative atomic mass of Y is equal to 71.04 divided by 2, which is equal to 35.52. So, jawapan dia adalah ini. Okay, soalan ni tricky sikit lah. Okay, anda kata inilah yang saya lupa bagi dua tu. Banyak student, okay, banyak student dia lupa bahagi dua dekat sini. Okay, kita teruskan with the next one. A sample of organic compound Q contain 40% of carbon, 6.67% of hydrogen and 53.33% of oxygen by mass. Determine the empirical formula of sample Q. So to solve this question, apa kita perlu buat adalah kita construct kita punya Marmora table. But before kita construct, kita kena assume mass of Q equal to 100 gram. Kenapa saya assume 100 gram? Sebab saya nak guna terus value tu. Maksud 40% ni bersamaan dengan 40 gram. Okay, so kita letak dulu elemen. Carbon, hydrogen, oxygen. Kita letak mass dalam gram. Boleh revise teruslah ni kan. Excuse me, saya termakan kacang tadi. So ini adalah 40.00. Ini 6.67. Ini adalah 53.33. Dan kita cari mole. Ini adalah 40.00 bahagi 12. 6.67 bahagi 1
53.33 bahagi 16. Ini sama dengan 3.33 ini pun 3.33. Okay. So from here kita cari dia punya simplest ratio. Simplest ratio kita akan bahagikan dia dengan kita ambil simplest ratio kita hitam lah. Laju kau saya buat. So, terdapatnya empirical formula dia adalah CH2O. So ini jawapan kita. Okay. Soalan berikutnya. Calculate number of hydrogen atoms is 9.6 gram of NH4 2CO3. Okay. So kita diminta cari number of hydrogen atoms. So first thing first, apa kita buat? Kita kira dia punya moles. Okay. So moles dia this is equal to 9.60 gram bahagi dengan 2 darab 14 tambah 4 tambah dengan 12 tambah 3 darab 16. This is equal to 2 darab 18 is 36 tambah 12 is 48 tambah 48 is 96. Yes. So ini sama dengan 0.1 mol that's betul, pandai Syazwan. We know that in 1 mole of kau buruk sangat ni. We know that in 1 mole of NH4 2CO3 kita ada 8 mole of hydrogen. So kalau kita ada 0.1 mol, kita akan ada 0.8 mol hydrogen. And from here, apa kita boleh buat? Kita tahu bahawa in 1 mole of hydrogen, we will have 6.02 times 10 to the power of 23 hydrogen atoms. So if we have 0.8 mole, ini sama dengan 4.816 times 10 to the power of 23 hydrogen. So jawapan dia adalah ini. Okay, proceed to the next one. A solution is made by dissolving 100 gram of sugar in 250 gram of water. Calculate the molality of the solution. So, kita nak cari molality. So, first thing first, we need tengok balik formula molality. Molality is equal to mole of solute over mass of solvent in kilogram. Okay, mole of solute per mass of solvent in kilogram. So how do we do this? It's very simple. Kira dulu mole dia. Senang je ni. Mole dia, mole sugar,
N C12 H22 O16 O11. This is equal to 100 gram divided by 12 darab 12 tambah 22 tambah dengan 11 darab 16. This is equal to 342 0.2924 mol. Once you dah dapat mol dia, next thing adalah kita calculate dia molality. Mass of solvent kita dah ada dekat dalam soalan, which is 250 gram of water. So from here kita boleh terus kira ni sama dengan 0.2924 mol bahagi dengan mass of solvent kita adalah 0.25 kg. Kena bahagi dengan tukar dalam kg. This is equal to 1.17 mol per kg. So jawapan dia adalah ini. Okay, ada soalan nak tanya dekat sini untuk this question? Jikalau tidak ada, saya teruskan dengan soalan berikutnya. Soalan ni, given the density, so far so good kan? Density dia sama dengan 1.11 gram per mililiter and percentage by mass is equal to 19.0%. Dia minta calculate di molarity sama dengan berapa. Okay. Sebelum nak jawab tu, kita tengok dulu formula molarity. Molarity is equal to mole of solute per volume of solution in liter. Alright. Now look at our information. Dekat sini, we were not given any information about mass and volume. Tidak ada apa-apa information pasal mass dengan volume. Kita cuma ada pasal dia punya concentration saja. So what we have to do here is kita kena assume. Okay, we have to assume. Nak assume apa? Kalau saya suka assume guna ini, percentage by mass ni. Okay, percentage by mass is equal to mass of solute over mass of solution darab dengan 100. Okay, so mass of solute over mass of solution darab 100. So kalau ini adalah 19%, this is equal to apa bahagi apa darab 100 dapat tu. Okay, kalau peratusan cara nak senang buat, yang bawah ni you assume 100. Okay, yang bawah tu kamu terus assume 100. Sebab apa? Automatically atas ni, nilai atas ni akan sama dengan nilai di sini. Itu cara paling senang nak buat. Okay. Kalau peratus, kita terus assume bawah tu adalah 100. Okay, that's mean kita assume mass of solution equal to 100 gram. Automatically kita akan dapat mass of solute is equal to 19 gram. Once you dah dapat mass of solute, kita boleh cari mole of solute. Okay, kita boleh cari mole of solute dah. So kita tahu bahawa mole solute, which is our HNO3, is equal to
19 gram divided by 1 tambah 14 tambah 3 darab 16. So, 3 darab 16 is 48. 49. Okey, 49, 59. 59 tambah ni 63. Saya cek lagi sekali. HNO3, 1 tambah 14 tambah 48. 63 betul lah. Okey, 63. So, 19 bahagi 63. Ini adalah 0.3016 mol. Okay, 0.3016 mol. Okay, so from here, apa kita nak buat adalah kita nak cari volume of solution. So to find the volume of solution, kita akan cari daripada density. We know that density is equal to mass of solution over volume of solution. Okay, ini sama dengan 1.11 gram per milliliter is equal to mass of solution kita adalah 100 gram bahagi volume of solution. You akan dapat V solution is equal to 90.09 milliliter. So from here, kita boleh cari dia punya molarity is equal to 0.3016 mol bahagi dengan 0.0901 liter. This is equal to 3.35 molar. So jawapan dia adalah ni 3.35 lah. Alright. Okey semua. Saya proceed with the next one. Soalan berikutnya, 0.45 mole of iron react with 0.83 mole of water based on the chemical equation given. Which of the following substance is the limiting reactant? Okay, kalau soalan macam ni, dia tanya mana satu limiting reactant, you jangan pergi letak ini. Ini dengan ini auto out. Okay, sebab dia reactant berada di bahagian reactant. Those produk bukan limiting reactant. Okay, so from here, macam mana kita nak cari limiting reactant? Simple. Kita compare from the equation. We know that for every 3 mole of Fe, dia akan bertindak balas dengan 4 mole of water. Sekarang ni kita ada 0.45. Okay. So 0.45 bahagi 3 darab 4, which is equal to kita memerlukan sebanyak 0.05.
60 mole of H2O. Since we need 0.60 mole of H2O, but we have 0.83 mole of H2O. Kita perlukan 0.6 saja. Kita ada 0.83. So kita maksudnya kita ada therefore H2O is the excess reactant. Okay, H2O is the excess reactant. Automatically inilah kita punya limiting reactant. Okay, kalau satu excess, automatically satu lagi akan jadi limiting. Teruskan with the next one. An electron transition from higher to a lower energy level emits a photon with wavelength of 1.1282 nanometer in Paschen series. Calculate the energy emitted for the transition. Kita diberi wavelength. Okay, dan kita minta dicari energy. So, apa hubungan energy dengan wavelength? We know that delta E is equal to Hc over lambda, where H kita adalah 6.63 darab 10 kuasa negatif 34. C kita adalah 3.0 darab 10 kuasa 8 bahagi dengan lambda kita adalah 1282 darab 10 kuasa negatif 9 meter. Okay, mesti tukarkan nano tu. So this is equal to 1.55 times 10 to the power of negative 19 joule. So jawapannya adalah B. Okay, next one. Figure 2 shows the Balmer series. Balmer maksudnya N final is equal to 2. Calculate the wavelength produces line C. So nak solve this question, first thing first, cari the first line. Tips. First line mestilah huge gap. So, di sinilah kita punya first line. Inilah line 1 kita. Ini adalah semua daripada turun kedua. The first line adalah daripada mana kedua? Dari 3 ke 2. Ini 4 ke 2. Ini 5 ke 2. Okay, so line C is produced from the transition from n equal to 5 to n equal to 3. So sekarang ni kita akan calculate dia punya wavelength. We know that 1 over lambda is equal to RH darab 1 over n1 squared minus 1 over n2 squared, where n1 is less than n2. Ini adalah 1.097 darab 10 kuasa 7 1 per 2 square tolak 1 per 5 square. Ini sama dengan dia akan dapat ni 2303,700. So lambda is equal to
4.34 darab 10 kuasa negatif 7 meter, which is equal to 434 nanometer. So, ini jawapan kita. Okay. Soalan berikutnya. Calculate the ionization energy for the atom in Lyman series in kilojoule per mole. Ionization energy senang saja, dia adalah transition daripada n equal to 1 bagi n equal to infinity. Jawapan dia mestilah positif sebab dia kena absorb energy tu. So how to do this? Delta E is equal to RH 1 over n initial squared minus 1 over n final squared. Ini adalah 2.18 darab 10 kuasa negatif 18. 1/1 squared tolak 1/infinity squared. Ini sama dengan 2.18 darab 10 kuasa negatif 18 joule. Okay, positif sekarang ni nilai dia. And untuk 1 mol, IE is equal to delta E kena darab dengan Avogadro. Okay, ini sama dengan 2.18 darab 10 kuasa negatif 18. Itu kena darab dengan 6.02 darab 10 kuasa 23. This is equal to 1312 kilojoule per mole. So, ini jawapan kita. Kalau soalan ni agak senang lah sebenarnya. Dia memang satu je value dia. So, you tak perlu risau lah pasal ni. Any question you would like to ask? Okay. Tiada? Kita teruskan dengan next one. Waalaikumsalam Koyum. Masuk juga kau. Okay. Next one adalah apa nama benda ni? Electronic configuration. So we will ask what is the electronic configuration of copper? Remember, copper ni adalah special case. Okay, copper special case. Sebab apa copper special case? Dia adalah anomalous case. Okay, so what you have to do is, kita tulis the electronic configuration dia, 1s2, 2s2, 2p6, 10, 3s2, 3p6, 18, 4s2, 3d9. Okay, copper ni dia special case. Sepatutnya adalah 3d9 4s2. Tetapi dia punya actual electronic configuration dia adalah 3d10 4s1. Dia adalah anomalous case copper. Ada dua anomalous case, iaitu chromium and copper. Yang kau belajar lah. Chromium adalah 3d5 4s1. Ini adalah 3d10 4s1. Dua anomalous case. Therefore, jawapan untuk soalan ini adalah this one. C. Soalan berikutnya. Which of the following structure is the most plausible Lewis structure of iodate ion? Okay. So, remember one thing. Okay, kalau soalan-soalan macam ni, okay, saya nak ajar kamu satu skill lah, satu skill. You tengok, iodine ni kumpulan berapa? Iodine is in group 17. Okay, dia dalam group 17 and dia dalam period 5, if I'm not mistaken. So, maksud dia ada empty d orbital tu. Therefore, apa dia boleh buat? Dia boleh expand octet dia. Bila dia ada 7 valence elektron, kumpulan 17, bermaksud dia ada 7 valence elektron. Dia ada 7 valence elektron. So, bila ada 7 valence elektron, dia boleh buat maksimum sebanyak 7 bond. Okay, dia boleh buat maksimum sebanyak 7 bonding. Okay,
So in this question, we were asked to determine which of the following is the most plausible Lewis structure. Okay, you tengok yang mana yang dia buat 7 bonding. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 4, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, it's between structure C ataupun structure D. Okay, antara structure C dan juga structure D. So, jawapan dia, okay, kita tengok based on dia punya formal charge. Okay, formal charge dia, ini adalah 7 tolak 7 is kosong. Valence to oksigen adalah 6. 6 tolak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ini pun kosong. Automatic ini kosong. Ini kosong. 6 tolak 7 is minus 1. Ini kosong. Ini pun iodine kita pun kosong. Ini 6 tolak 5 is positive 1. Negative 1. Negative 1. Between structure C and structure D, yang mana kita boleh prefer? Yang mana kita prefer? Kita prefer structure C. Sebabnya, all atoms bear the lowest formal charge. Okay, cuma ada satu je. Alright, so boleh faham setakat ni. Ini adalah soalan keberapa ni dah? Saya pun tak tahu soalan nombor berapa dah. Teruskan with the next question. Choose the correct statement why sulfur can form more than one compound compared to oxygen. Can form more than one compound. Yes, betul Natalie. Macam sulfur kan, sulfur adalah dalam period 3 and above. Sulfur is in group 16. Okay. So dia dah adalah dalam period 3, dia sebab dia 3D, 3P4. So dia boleh buat sebanyak 6 bonding. 6 maximum bond. Itu maksimum dia lah untuk dapat the lowest formal charge. Macam soalan ni, dia tanya, kenapa sulfur boleh buat macam more than one compound? Maksudnya dia boleh ada SO2, SO3, SO4, when combined with oxygen, walaupun mereka ada dalam kumpulan yang sama. Okay, this is because sulfur adalah dalam period 3. Bila dalam period 3, dia ada empty d orbital. Okay, so period 3 ni kita ada 3s2 dan juga 3p4 untuk sulfur. So sekarang ni by logic ataupun by default, dia hanya boleh buat 2 bonding saja sebab dia ada 2 unpaired elektron. Tapi kita ada empty 3d orbital ni. Apa kita boleh buat? Kita boleh pindahkan ini ke sini, pindahkan ini ke sini. So automatically we will have enam unpaired elektron. So kita boleh buat maksimum sampai 6 bonding. Okay? So jawapan dia adalah inilah. Sulfur has a viable d orbital. Oxygen is an incomplete octet atom? No, tak ada kaitan. Oxygen is most electronegative pun tidak ada kaitan. Kenapa dia tidak boleh buat more than bonding itulah. Okay. Pantaskah saya? Soalan berikutnya. Alright. Soalan berikutnya, I3 and N3 minus. Okay. I3 and N3 minus. So, kena lukis structure dia dulu. I3 minus.
Ada 7. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Entry minus pula. Okay. After that, jadikan double bond. Jadikan double bond. Minus. Okay. First statement. Both ions are trigonal planar. Kita tengok shape dia dulu. Shape dia apa ni? Ini adalah shape linear. Ini pun linear. So ini out. Both ions are sp hybrid. Tengok pula. Ada 1, 2, 3, 4, 5. So 5. So dia adalah sp3d. Ini adalah 1 sigma, 2 sigma. So ini adalah sp. So ini pun salah. The bond angle is 180. Betul. Bond angle dia 180. Ini betul. Both ion have 2 electron pair arrangement. Salah. Ini ada lebih daripada 2 lah. So jawapan dia adalah ini, this one. Okay, next one. Which of the following species have dipole moment is equal to 0? First, syarat untuk tengok dipole moment ni, ini dipole moment is equal to 0 refer kepada non-polar. Refer balik pada flow chart yang saya ajar dulu. First, you tengok apa dia? Kita tengok dulu. Apa kita tengok Oh. First kita tengok shape dia. Tengok shape dia. Shape dia apa? Kalau shape dia adalah yang basic shape, tambah dengan square planar. Kalau betul, kita turun bawah. Kalau salah, dia adalah polar. Lepas tu kita tengok terminal atom dia pula. Kalau betul, turun bawah. Kalau salah, dia adalah polar. Ini mungkin berbeza sikit lah dengan apa yang saya buat dalam kelas tu, tapi essentially the same thing. And kalau all terminal atom are the same, shape dia basic, ini adalah non-polar molecule. Okay, so sekarang ni kita tengok ini. Ini shape dia adalah apa? Shape dia tetrahedral. Turun bawah. Adakah terminal atom dia sama? Tidak. Terminal atom dia tak sama. Ada satu hidrogen. So this one is mu is not equal to 0. Tengok this one pula. Shape dia apa ni? Ini adalah T-shape. Bukan basic shape. So ini automatically dia akan jadi polar. Mu is not equal to 0. Ini V-shape. Mu is not equal to 0. This one is square planar. Square planar turun bawah. Terminal atom semua sama.
dia adalah non-polar. So jawapan dia adalah D. Okay, soalan berikutnya. Phosphorus element in group 15, fluorine in element in group 17 combine to form PF3. What are orbitals overlap to form the sigma bond in PF3? Lukis dulu structure PF3. So PF3 kita ada 5 tambah 21 total 26. So phosphorus, fluorine, fluorine, fluorine. Tolak 6 ada baki 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tolak 18 ada baki 2. Okay. So, apa type of hybrid of fluorine, ni, phosphorus ni? Apa type of hybrid dia? Dia ada 3 sigma tambah 1 lone pair. Total dia adalah 4. Type of hybrid dia adalah sp3. So, bentuk orbital dia adalah macam ni, sp3. Dia akan overlap dengan fluorine. Fluorine kita guna orbital P. Kamu bernasib baik tahun ni paper objektif, so tak perlu melukis benda ni. Kalau tak, ini soalan favourite ni, soalan lukisan ni. Okay. So jawapan dia adalah sp3 with p orbital. When ethyl acetate mixed with ethanol, respectively, it observed that ethanol has lower solubility than ethyl acetate in water. Choose the correct statement. Simple saja. Okay. Ini ethanol, dia ada benda ni. Dia ada benda ni. Benda tu dia boleh menyebabkan, dia boleh buat apa? Dia boleh buat hydrogen bond. Okay, dia boleh buat hydrogen bond. So, jawapan dia adalah antara dua ni saja. Ini yang atas ni dah out. Water can form hydrogen bond with ethanol but ethyl acetate is not. Ataupun ethyl acetate can form hydrogen bond with ethanol bond but with ethanol but water is not. Okay. Kenapa dia lebih larut dalam air? Sebab dia boleh buat hydrogen bond dengan water. Okay, sebab dalam water H2O dia boleh buat hydrogen bond dengan water. So that's why lah jawapan dia ini. Dia lebih larut dalam air. Kamu boleh fahamkah ini? Okey kah? Bolehlah sir, Jilin. Okey, Pak. Spencer Burnett. Spencer. Oh, ini bukan student saya ni kan? Welcome. Boleh explain lagi sir? Explain apa tu? Explain pasal benda ni.
Apa yang kamu perlu tahu adalah ethyl acetate dia tidak ada hydrogen bond. Okay, dia tidak ada hydrogen bond. Bila dia tak boleh buat hydrogen bond, dia kurang larut. Okay, syarat untuk larut dengan dia tak boleh buat hydrogen bond dengan etanol. Tapi kalau compare dia dengan water, these two, both of them can form hydrogen bond. This one, both of them, dia tak dapat buat hydrogen bond yang tu. So that's why lah ini more soluble. Syarat untuk larut dalam air adalah dia boleh buat hydrogen bond. Ini dia lebih larut dalam air because dia boleh buat hydrogen bond. Ini dia boleh buat dengan bahagian O ni saja. Tapi O ni tak boleh buat balik dengan dia. So dia tak cukup kuat. Okay? Okay, kalau Rin. Okay. Next one, tengok ni. Period 3, comprised of sodium, magnesium and aluminium. Arrange these metal in order of descending boiling point. Dalam turutan menurun boiling point. So, boiling point untuk mereka ni, tiga benda ni dia ada metallic bonding. Okay. Mereka ni, tiga ni adalah metal. Dalam period 3, so dia buat metallic bonding. Metallic bonding ni, okay, dia bergantung dengan number of valence electron. Lebih tinggi metallic bonding is direct proportional number of valence electron. Okay, so antara tiga-tiga ni, yang mana paling tinggi boiling point dia? Antara magnesium, aluminium and sodium. Saya tak nampak ni. Aluminium paling tinggi boiling point dia, followed by magnesium, followed by sodium. Okay. So, yang paling tinggi adalah aluminium, paling rendah adalah sodium. So, jawapan dia akan jadi this one. Sebab dia minta descending. Soalan minta descending. Okay, ni trik dalam soalan lah. Dia boleh minta descending, ascending. So, you have to understand, you have to know those words. Okay, next question. What is the density of oxygen gas at 25 degrees Celsius in 0.987 atm? Okay. So for this type of question, you kena ingat formula PV equal to nRT. So PV is equal to mass over molar mass RT. So mass over volume is equal to PMR over RT. Okay. And then density is equal to pressure kita adalah 0.987 atm. Molar mass kita oxygen gas which is 32 gram per mole bahagi dengan 0.08206 atm liter mole negative 1 K negative 1. Darab temperature kita adalah 298 Kelvin. So this is equal to 0.08206
1.29 gram per liter. Jawapan adalah ini. Okey. Soalan berikutnya. A 2 dm cube contains of, okay, kita ada satu container. Dalam container itu kita ada dua gas, iaitu 0.15 mol N2, dan juga kita ada satu lagi adalah 0.20 mol of O2. P total dalam tu adalah 100 kilonewton per meter square. Soalan minta cari partial pressure of O2. Nak cari partial pressure of O2, kita sama dengan mole fraction of O2 darab dengan P total. Mole fraction of O2 adalah 0.20 bahagi dengan 0.2 tambah 0.15 darab dengan 100. You akan dapat ini sama dengan 57.14 kilonewton per meter square. So the answer is A. Next question. Alah, tak nampak ke soalan ni? Okay. This question, daripada sini kita tahulah, lebih tinggi temperature, lebih tinggi pressure. Maksudnya, bila pressure tinggi, okay, ini, you nak temperature yang tinggi baru water pressure tinggi kan? Bermaksud dia punya IMF kuat. Ini IMF dia lemah. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, kalau IMF kuat, bermaksud dia punya boiling point dia pun tinggi. Ini boiling point dia pun rendah. Ini yang kita boleh dapat di graf ni. So, tengok statement dia. Dia minta yang mana correct. The IMF between P and Q, P are stronger compared to Q and R. Salah, IMF dia paling rendah sebab tu vapor pressure dia tinggi pada suhu yang rendah. Okay, apa graf ni cakap adalah, okay, graf ni saja dia nak tu. Apa graf ni cakap adalah pada suhu yang rendah, you dapati banyak dah, liquid tu dah banyak dalam keadaan gas. Maksudnya dia mudah meruap. Okay, ini menunjukkan dia adalah easily evaporated. Ini dia susah nak meluap. Bila dia susah nak meluap, IMF dia tinggi. Okay, boiling point increase in order of R. R paling tinggi, paling rendah boiling point compared to Q and P. Salah. Under the same condition, R have higher kinetic energy than Q. Tidak ada kaitan because dia bergantung dengan temperature. P has highest vapor pressure because it have the weakest intermolecular forces. Betul. Okay. Kamu jangan takut tengok benda macam ni. Kamu kena pandai interpret je lah. Ke kamu tembak je soalan ni?
Memang tahulah jawab soalan ni. Okay, soalan berikutnya. At 700 Kelvin, the Kp for the decomposition of phosgene is COCl2 is 4.1 exponent negative 3. Dah agak dah, memang kamu akan tembaknya ni. If the initial 0.1 mole of phosgene is allowed to reach equilibrium in 2-liter vessel, what is the total pressure of the system? Okay. So initial pressure adalah, kita cari dulu P initial dia. Kalau kamu nak tembak boleh, kamu target 20 soalan first tu, kamu target betul-betul. Make sure kamu solid betul-betul 20 soalan pertama tu, dan tidak ada masalah untuk kamu tembak yang lain-lain tu. Jahat kan? Takut nanti yang dikejar tak dapat, yang dikendong berciciran, yang ditembak pun mati macam tu saja. 0.8206 700 Kelvin. Bahagi volume kita adalah 2 liter. This is equal to okay. So lepas tu kita construct dengan ice table. COCl2 so ini initial dia adalah 2.8721, ini kosong, kosong, tolak X, tambah X, tambah X adalah 2.8721 tolak X, X, X. We know that Kp is equal to PCO PCl2 bahagi dengan PCOCl2. So Kp kamu adalah 4.1 darab 10 kuasa negatif 3 ni sama dengan X darab X bahagi 2.8721 tolak X. Ini tak boleh assume you kena buat kuadratik, you akan dapat sama dengan X square plus 4.1 times 10 to the power of negative 3x minus 0.0118 equal to 0. You akan dapat dua value of x. X is equal to 0.1066 dengan lagi satu adalah x is equal to negative 0.1107. Yang negatif kita reject. Ini kita reject. So kita dapati bahawa at equilibrium
CO sama dengan PCl2 which is equal to X which is equal to 0.1066 atm and PCOCl2 is equal to soalan hujung-hujung ni memenatkan tau sebenarnya. Kalau saya aku rasa penat, macam mana lah kamu rasa? Okey, dah dapat ni. Lepas tu dia minta apa? Cari total pressure pula. P total is equal to PCl2 tambah PCO tambah PCOCl2. Ni equal to, saya pun penat lengah tangan saya dah ni. 2.7655 tambah 0.1066 tambah 0.1066. This is equal to 2.9787 atm. So inilah jawapan dia. Value X untuk assume tu hanyalah chapter 7 bahagian acid base tu. Yang ni tak boleh assume. Chapter 6 tak boleh assume. Chapter 7 yang boleh assume. Bahagian acid base. Okay, next one. 2 liter flask contain of 0.5 mole, 1.25 mole and 0.75 mole of COF2. What is the balance right based on the calculation predict which direction? Ini dia nak tengok QC, KC. Ni macam kita dah buat tadi kan? Soalan macam ni. So first thing, calculate the loop concentration of CO2 which is equal to 0.525 bahagi dengan 2.5. This is equal to 0.21 molar. CF4 is equal to CF4 is 1 point. Once kita dah ada ni, QC is equal to COF2 squared bagi dengan CO2 dapat dengan CF4. Ini sama dengan 0.30 squared bahagi 1 0.50. QC akan dapat 0.857. And from here, okay, from here you compare QC 0.857, KC 0.50. QC lebih besar atau lebih kecil? Lebih besar. So dia akan shift to the left. Jawapan dia adalah T. Next one. Based on the reaction below, how we increase the amount of CO2? Kita nak dia shift to the right. Okay, bila nak shift to the right, ini delta H negatif, heat release. So bermaksud heat ada kat sini, tambah heat. Dia nak shift to the right bermaksud kita kena
rendahkan temperature. Reduce temperature sebab bila reduce temperature kita akan shift ke tempat yang lebih panas. Okay. So therefore dia akan shift to the right. So jawapan dia adalah A lah. Kita tengok delta H tu. Negatif kan? Heat release. So bermaksud heat ada bahagian produk. Ini soalan ni boleh cepat sikit lah. Next one. Allah Rabbi. Astagfirullahaladzim. The pH of a weak acid is 4.6. If the percentage of dissociation is 0.3, what is the Ka of value of this HA solution? Okay, we know that concentration of H plus, ni ada satu formula rahsia, is equal to square root of Ka darab dengan concentration. Okay, so first kita cari concentration of H plus dulu. pH is equal to negative log concentration of H plus from here, kita nak cari Ka. Okay, sebelum ke situ, percentage of ionization is equal to, ini change over initial darab 100. So kalau ini adalah 0.3%, ini adalah 2.51 darab 10 kuasa negatif 5. Kamu faham ke cara ni? Ke kamu nak saya tunjuk cara biasa? Sebab cara ni banyak shortcut sebenarnya. Okay. Okay, so once you dapat ni, you will cari initial concentration is equal to
Okey, jawapannya adalah ini. Okay. Ini cara yang shortcut. Kalau cara yang jalan panjang, okay, first thing first, kita akan buat kita punya ice table. Okay. Ya, saya tahu kamu tak faham. Sebab tu saya nak tunjuk cara lagi satu lagi. Kita ada HA, dia tambah H2O, dia akan jadi H plus tambah A minus. So, kita ada initial, kita ada change, dan kita ada equilibrium. Okay. Ini kita tak tahu. Initial kita tak tahu. Kita letak dia sebagai C. Okay. Ini tidak ada. Ini kosong, ini kosong. Ini korak X, tambah X, tambah X. So, ini adalah C tolak X. Ini adalah X, ini adalah X. Sampai sini, ice table ni. Boleh faham? Sampai ice table tu boleh faham? Punca kuasa tu dapat mana? Tu kejap lagi saya tunjuk strik dia tu. Okay. Sampai dapat ice table boleh faham? Okay, good. Now, information yang diberikan kepada kita adalah pH dan juga percentage of ionization. Kita ada dua information dekat situ. So, daripada pH, kita boleh cari concentration of H+. Okay, kita boleh cari concentration of H+, which is ini. Itu nampak? Hubungan yang kotak kuning tu dengan yang saya highlight ni, dapat? Dapat. Okay. Now, automatically sekarang ni kita dah ada nilai X. Which is, X kita adalah 2.51 darab 10 kuasa negatif 5. Okay. So, soalan yang step berikutnya, kita ada percentage of ionization. Remember, percentage of ionization ataupun dissociation, those are the same thing. Is equal to concentration dekat change bahagi concentration dekat initial darab dengan 100. Okay, nilai ini kita dah ada, which is 0.03. Ini kita nak cari C bahagi concentration of initial kita. Initial kita adalah, ini kita dah ada, C 2.51 darab 10 kuasa negatif 5. Ini. Ini kita nak cari C darab 100. Okay, dan ini kita akan dapat concentration initial kita, which is 0.0837 molar. Okay, sampai sini boleh ikut lagi tak? Yang saya highlight ni, ini adalah untuk yang ini. Kita tahu bahawa Ka is equal to
concentration of H plus darab concentration of A minus bahagi dengan concentration of HA. H plus adalah X, ini adalah X. So sebab tu dia dapat square dekat situ. HA adalah C minus X. So dia masuklah kat sini nilai yang dia dapat tadi. Ini adalah 2.51 darab 10 kuasa negatif 5 darab dua benda yang sama dua kali. So kita squarekan dia bahagi dengan HA. Remember, dekat sini kita boleh assume C minus X. So ni kita letaklah 0.0837. Kalau nak letaklah tolak 2.51 darab 10 kuasa negatif 5. Sebab dia tidak ada kesan. Dan dia akan dapat jawapan adalah 7.52 times 10 to the power of negative 9. Formula ini, formula dalam kotak merah ini, kita derive daripada sini. Ini adalah cara shortcut kalau nak buat tanpa buat ice table. Kalau tak yakin, buat guna cara ice table. Okey, boleh ikut. Okey, kita ada lagi 2 soalan ni, 3 soalan. 3 soalan lagi. Soalan berikutnya. Allah, buffer. Soalan ni kan, kalau soalan ni saya tengok kan, saya terus jawab je tanpa tekan kalkulator. Sebab apa? Sebab ni basic buffer. Bila basic buffer, pH dia mestilah greater than 7. So jawapannya mestilah yang ini. Tapi let me prove it to you. First thing first, kita kira dulu kita ada 1 liter buffer solution. Okay, kita ada 1 liter buffer solution. Okay, dalam tu consist of 2 benda. 0.075 molar ammonium chloride dan juga 0.050 molar amonium. Volume dia adalah 1 liter. Tiba-tiba you masuk 1.0 molar of HCl. Okay, so bila you nak solve soalan macam ni, first thing first, you kira dulu mol setiap satu komponen. Since kita ada volume, kita boleh kira mol dia. Okay. NH3 is equal to 0.0 molality is equal to mol N is equal to MV 0.050 darat dengan volume kita 1 liter, which is equal to 0.050 mol. Next, NH4 plus, this is equal to 0.075 darat dengan 1, which is equal to 0.075 mol. Kita kira mol of HCl is equal to 1 darab 0.001, which is equal to 0.001
mol. From here, kita buat ICF table. Remember, you masuk acid. Ini adalah acid. Okay. Acid akan react dengan siapa? Acid akan react dengan base. So, equation dia akan jadi NH3 tambah H plus. Dia akan jadi NH4 plus. So, initial kita ini adalah 0. 0.050, 0.001, ini adalah 0.075. Tolak 0.001, produk tambah. Hai. Tolak. Nah. And from here, dia kata volume tak berubah kan? V is equal to, molarity. Mole of solute bagi volume. Kita sama juga. Untuk NH4 plus. Okay, from here akan dapat POH is equal to PKB plus log concentration of OH minus. Kamu boleh nampak saya dah penat dah. Orang tua sudah ni. Tambah log 0.076 bahagi 0.049. Ni you akan dapat, which is equal to 4.94. So pH is equal to 14 minus 4.94, which is equal to 9.06. Jawapan adalah ini. Penat soalan ni. Next one. The solubility is X mole. What is the solubility products? Ini senang je ni soalan ni. Alhamdulillah. Ag2CrO4 solid dia akan jadi Ag plus tambah CrO4 2 minus. So ini adalah 2. So kalau ini adalah X, so ini akan jadi 2X. Ini adalah X. So kita tahu bahawa KSP is equal to Ag plus square darab dengan CrO4 2 minus. Ini adalah 2X square darab dengan X, which is equal to 4X cube. So ini soalan jawapannya. Finally, soalan yang cepat sikit.
Next one. Which of the following is obtained when 500 ml of 0.2 molar MgCl is added to 0.1 molar calcium carbonate? Okay, so ini soalan nak tengok predicting precipitation. So what you have to do is you have to calculate new concentration of concentration of Mg2 plus is equal to M1 V1 M2 V2. M1 kamu adalah 0.2, V1 kamu adalah 500, M2 kamu nak cari, V2 kamu adalah ini 500 tambah dengan 500, which is 1000. So dapat M2 is equal to 0.1 lah. Dan kita tengok yang next one. Concentration of carbonate pun sama juga. M1 kamu adalah kita tahu bahawa magnesium carbonate dia adalah Mg2 plus tambah CO3 2 minus. So kita tahu QSP is equal to ini sama dengan compare QSP lebih kecil atau lebih besar? Lebih besar. So dia akan shift to the solid. Bila dia shift to the solid, so dia akan ada precipitate. So jawapan dia magnesium carbonate will precipitate. And last question. Thank you for responding. Mengantuk sudah saya. Okay, last one. AgCl solid, dia akan jadi Ag plus equals tambah Cl minus equals, kalau ini S, ini pun S, ini pun S. Okay, dia kita given KSP is equal to 1.44. Dia minta cari solubility. Tak apa, sikit lagi. Oh. Ini 0.1 molar KCl. Ini namanya common ion. So masuk S ni kena tambah 0.1. Okay. So KSP, last one. Ag plus
Cl minus. So ini adalah sama dengan 1.44. Betul, itu adalah common ion. Darab 10 kuasa negatif 10, which is equal to S darab S tambah 0.1. Bila S tambah 0.1, automatically kita akan assume, common ion kena assume therefore KSP dia akan jadi so S is equal to 1.44 times 10 power of negative 9. So jawapannya adalah ini. Okay. Boleh faham? Alright. So ini adalah discussion paper yang tadi kamu dah buat. Jangan risau kalau kamu tak dapat, nanti kamu tengok balik. Okay, rakaman ni. So I hope it helps you lah untuk in term of for you to understand all of this. Okay? Ada apa-apa nak tanya sebelum saya end? Tanya. Sir, ready score. Haha, tunggu sekejap. Oh, yang tadi tu, this one, kenapa dia 5? Kenapa 5 pergi 2? Dia cakap ini adalah Balmer kan? Kalau Balmer, bermaksud semuanya N final is equal to 2. Okay, ini line yang pertama. Line pertama terhasil okay, line yang pertama terhasil bila 3 pergi 2. Itu yang menghasilkan this line. Line kedua, 4 pergi 2. Itu yang menghasilkan this line. Line yang ketiga, 5 pergi 2. Itu yang menghasilkan line C ni. Okay. So, you have the third line ni. Sat line situ dibuat daripada 5. Jatuh ketiga. Jatuh ketiga dari this photon tu yang menghasilkan this line. Really score? Hahaha. Ada seorang lagi ni yang belum settle. Siapa namanya? Bah, kalau tiada apa-apa sampai di sini saja. Kita jumpa di lain hari. Okay, stay safe. Bye. Thank you untuk yang stay. Okay. Thank you everyone. Have a great night.
Nanti kita revise lagi ya. Nanti kita buat revision yang lain-lain. Nanti kita sambung chapter 2, chapter 4, 5, 6. It shouldn't be far different from this lah. It shouldn't be far different lah. At least saya rasa soalan pra ni lebih susah daripada Pspm yang sebenar. Jangan risau. Semua boleh berjaya. Good luck.